Okay, kelas boleh? Boleh, boleh, ma'am. Cakap sorang. Boleh, ma'am. Ma'am, dengar pun. Ma'am saya cakap. Tak dengar? Boleh. Dengar tak saya cakap, ma'am? Ah, saya dengar. Siapa tu? Okay. Amirul ke? Saya mana dengar tak, ma'am? Ah, dengar? Siapa tu? Saya cakaplah saya tu siapa? Saya Haris, saya Haris. Oh, Harif. Haris. Okey, Haris. So, apa dia design ni sebenarnya? Kenapa awak kena design sebelum awak buat betul-betul? Kenapa nak kena design? Supaya senang, ma'am, masa coding nanti. Masa coding nanti senang? Okay, kita dah rangka dulu apa nak buat. Okay, kalau nak buat kek pun, kita kena rangka dulu. Tengok barang ada tak. Kan tengah-tengah dah mula buat, terus je buat. Tapi tak tengok tepung ada tak, gula ada tak. Kan tengah-tengah buat takkan nak kena pergi kedai pula, berlari kedai. Kalau kedai dekat, tahanlah juga sebelah rumah. Kalau jauh, dah tak jadi kek awak. Ada masalah lah sebab dia, bila kita kacau terlampau lama pun dia akan tak jadi, dan terlampau sekejap pun dia tak jadi. Betul ke, Alia? Macam tu ke buat kek? Siapa lagi? Izati. Betul ke buat kek macam tu? Izzah? Betul lah. Betul, ma'am. Betul ke? Saya tak pandai buat kek. Oh. Oh. Baru tahu saya tak pandai buat kek. Okay. Okay, so kita akan tengok pada macam mana kita design sistem yang utamanya adalah untuk kita coding. Sebab bila kita design ni sebenarnya kita merangka, sebab bila kita coding kita nak tengok nak kalau kita buat yang ada function-function. Okay, function yang mana akan call yang mana. Faham tak maksud saya? Call-call tu. Function call. Call-call. Kita mesti akan call function sebab dia menjadi sub kepada function. Faham ke? Menjadi sub kepada function. Korang dah belajar ni, hari ni kita banyak nak kena ulang apa ni? Data structure awak sedang belajar sekarang. Apa ni, data structure, kemudian OOP. Awak kena ingat balik apa yang dah belajar. Jangan macam dah belajar tutup buku habis. Dia kena bawa sampai awak buat PSM nanti. Itu adalah beberapa kursus yang sebenarnya berbetik dan just sebagai basic. Bila basic ni, kita belajar benda yang lagi detail, lagi advance, kita boleh kaitkan dengan basic yang dah kita belajar. Okay, so hari ni awak kena buka balik buku OOP, kena buka balik SADAM, sebab benda-benda, tiga benda tu, SADAM, OOP, data structure, itu berkait. Dan kebetulan awak belajar sekali data structure. Dah sampai tajuk mana dah data structure? Recursion, ma'am. Sequential? Recursion. Recursion. Oh, recursion. Macam mana recursion ni? Dia ada macam formula yang kena minus one tu, ma'am. Minus one? Kenapa dia kena minus one? Yang method panggil diri sendiri. Recursion. Dia memanggil diri dia sendiri. Okeylah, takpelah. Tapi awak kena ingat balik sebab
bila kita design, okay, apa maksud dia? Process applying various technique and principle for purpose of defining a device, process or a system in sufficient detail to permit its physical realization. Goal to produce a model or representation that will later be built. Macam kita nak buat rumah, kena ada plan rumah. Tiang macam mana nak letak kat mana, bumbung nak buat bumbung macam mana, tiga segi, empat segi. Macam kita lukis kan. Bumbung tu kenapa dia tiga segi? Kenapa dia empat segi? Contohlah. Design pintu, dekat mana pintu, lantai. Takkan buat lantai dekat atas, bumbung kat bawah. Tak jadi rumah awak. Okay? So macam itulah juga bila kita buat sistem, kita kena design sebab kita kena tahu model dia dulu. Lepas dah set model apa, rangka dia, baru kita boleh kodkan. Sebab bila kod tu, kita dah tengah buat dia, dah nak bangunkan dia. Sebab sistem is based on, dia dibangunkan berasaskan kepada kod. Awak tak boleh lari daripada coding. Adakah sistem zaman sekarang tak payah coding nak buat sistem? Sekarang kan dah banyak software, plug and play. Betul, ma'am. Betul, ma'am. Apa betulnya? Semua sistem menggunakan coding, ma'am. Kelas. Semua sistem menggunakan coding. Mesti betul, coding walaupun sikit. HTML tu pun coding, kan? Betul, ma'am. Betul. Awak kena biasakan, kalau susunan coding awak tak betul, nanti awak punya sistem pun macam tukang kabut lah. Inputnya salah. So betul, apa ni, design dulu. Okay. Jangan terus nak coding. Terus je pergi buka C tu terus nak buat. Apa variable pun tak tahu. Berapa input pun tak tahu. Okay. So ini dia. Modelnya dia mesti ada berdasarkan kepada masa kita design, kita tengok pada functional model, kita tengok pada behavioral model. Ini macam bahasa-bahasa yang secara formalnya orang akan tengok information model. Information model tu is data dia lah. Behavioral model ni macam mana sistem tu nak berfungsi, prosesnya macam mana, apa selepas apa. Apa selepas apa tu, faham tak maksud dia? Sebelum proses apa, akan pergi kepada selepas proses apa. Functional model, macam mana dia nak berfungsi. Kemudian awak akan tengoklah banyak dari segi data dia, kita akan tengok pada architectural design dan procedural design. Okey, Sarah, awak bagi tahu salah saya tulis assignment tu, saya copy dari kelas hari, kelas TSI. So nanti betulkanlah nombor tu sebab saya nanti saya bagi soalan sama je, saya tak nak tukar-tukar. Jadi saya dah, sebab dah mengajar hari Senin Selasa hari tu. So saya semalam saya copy je soalan tu. So nanti ubah jelah nombor tu eh. Okey, ma'am. Okey. Program modul. Bila kita dah code ni baru kita dia akan jadi selepas kita dah design. Sebab tengok, design ni kita kena ambil daripada berbagai sudut untuk kita design. Lepas tu baru kita tengok pada data. Sebab itu satu benda yang sangat penting. Kalau data tak betul, data is awak akan, dia akan jadi input kepada sistem. Okay, kalau data awak tak betul, dia akan sing, tak betul lah sistem awak tu. Patutnya masuk number ID pelajar, tiba awak tak letak ID pelajar, awak letak ID star. Sedangkan kita memerlukan pelajar punya information bagi sistem apa? Sistem Siti. Siti pasal attendance kan, Siti? Ubaidah. Ya, yeah, ma'am. Okay.
masukkan attendant pelajar lah, maklumat pelajar lah, tak perlulah maklumat ibu bapa pun awak nak masukkan. Jadi bila awak dah betul-betul set awal-awal apa benda input, apa benda output yang akan keluar daripada sistem, jadi kat situ sistem awak okey, insyaAllah lah boleh berfungsi. The design process for identifying the subsystem, making up a system and the framework for subsystem control and communication is architectural design. The output of this design process is description of the software architecture. Kita panggil dia software architecture. So architectural design, apa dia? An early stage of the system design process. Represent link between specification and design process. Okay, often carry out, sebab hari tu kita dah tentukan apa spec, apa specification, user specification, system specification. So sekarang kita nak combine antara benda tu yang macam dia duduk satu-satu-satu, kita nak combine dia jadi apa benda. Nak jadi input kepada sistem kita. Okay, kita ada batu, kita ada pasir, kita ada simen, kita nak combine semua-semua benda tu, kita nak jadikan dinding rumah. Kita ada tepung, ada gula, ada ni, benda tu satu-satu, berterabur. Kita nak combine dia jadi satu. So, kita perlu design yang mana masuk dulu, sebab setengah bila kita masak ni, dia ada cara. Cara orang ni berbeza is cara bila dia campur, bila dia masukkan benda tu. Itu menyebabkan kadang-kadang dia menjadi sedap tu is kebiasaan cara dia. Sebab kalau orang buat, dia kata dia, saya boleh ajar, baca resepi je. Macam mana awak awak belajar masak dengan beza antara awak belajar masak tengok resepi dengan awak belajar masak awak tengok orang buat. Dia ada beza. Awak belajar nak buat design rumah, awak buat sendiri, tengok daripada gambar ataupun awak tengok the way orang tu buat satu per satu. So kat situ is penghubungan antara spek tadi lah. Spek tadi awak dah kata dah, saya mesti nak apa ni, hardware saya, apa benda spek dia, berapa kelajuan hardware. So itu benda yang satu-satu, dia tak dikombine. Jadi masa kita design ni lah, kita nak link, nak hubungkan antara benda-benda tu supaya dia boleh berfungsi menjadi sesuatu benda yang lain. Kita proseskan dia. Boleh? Slide ni terlampau banyak tulisan, so saya tak akan pergi satu-satu. Saya akan cerita je, korang pandailah nak apa ni, nak faham. Okay, macam advantages ni, ni boleh baca sendirilah. Tak payahlah nak tengok selai-selai kan. Using large grain component improve performance but reduce maintainability. Ni kan, dia selalu dia akan effect pada maintainer, redundant. Kalau data tersebut dia melibatkan melibatkan hardware luar. Okay. Sekejap ya, saya nak reply sekejap. Okay,
system structuring, concern decompose the system into interacting. Ha, awak kena, kan hari tu masa kita belajar chapter yang awal hari tu, saya duk cakap aja apa proses awak, apa sub proses. Yang itu awak kena pasti, adakah proses tadi dia berjalan serentak ataupun dia akan berjalan berfungsi, dia akan berfungsi one after another. Maksudnya mesti proses A dulu, lepas proses A akan terus pergi kepada proses B. Itu saya suruh awak lukis carta alis sebab saya nak awak kena pasti bila software apa ni proses tadi dia berfungsi secara satu persatu. So dia akan jadi adakah dia satu persatu tadi dia akan jadi sub kepada yang main. Kan kita dah lukis dah hari tu carta alis, kita dah lukis dah apa lagi kita lukis lah. Kan tentukan viewpoint hari tu. Viewpoint tu siapa dia punya indicator, interactor. So orang yang benda-benda ni dia saling berinteraksi. Jadi kita kena tukarkan kepada bila kita nak coding, itu akan jadi pada kita punya function. Kalau kita mestilah bila buat sistem ni tak akan lari pada kita nak jadi function. Ataupun kita tukar dia dalam bentuk GUI. Function tukar pada bentuk GUI. GUI tadi adakah dia bila kita on click yang main, dia akan terus terbuka yang sub dia. Awak faham tak maksud saya? Biasa kan pernah buat UI kan? Hah? Ada tak buat? Dah try buat GUI? Apa-apalah awak belajar web. Web belajar sekarang? Sekarang tengah belajar ke? Amin sekarang tengah belajar web. Tengah belajar. Dah masuk ke bahagian GUI dia? Maksudnya coding untuk hasilkan satu interface dia ada dah? Dah ada ke belum? Ke tak sampai lagi tajuk tu? Macam JavaScript ke kan? Bukanlah. Tak kira apa-apa coding kan apa-apa Java, yang awak dah belajar. Pertama. Kan kita nak buat GUI dia kan? Okay. Bila kita akan ada satu main GUI. Dan adakah GUI itu akan dia bila kita buat sesuatu arahan action yang pertama, dia akan menghasilkan yang kedua. Ataupun dia perlu serentak berjalan. Interface. More specific model showing how subsystems share data. Okay. Sebab data tadi perlu kita tahu. First, dia distributed and interface with each other. Dia perlu berinteraksi dengan data yang lain dan sebagainya. Okay, tak apa. Nanti untuk seterusnya kita boleh faham sebab apa yang kita kena buat bila kita buat dalam masuk pada design ni. Kan saya kata dia satu chapter ni paling penting untuk awak buat sistem. Kemudian dekat chapter ni juga menentukan kalau sistem awak tadi berjalan secara smooth ataupun dia boleh asyik-asyik error je sebab awak tak betul define dia punya data. Okay. Sebab awak kena design data dia, awak kena design dia punya database. Macam mana database nak design? Apa field yang kena ada dalam database tu? Kan? Lepas tu bila awak belajar database hari tu, ada satu benda yang sangat penting dia panggil apa? Normalization. Awak masuklah 80 kali benda yang sama. Maksudnya awak punya database tak normalize lah. Sebab benda yang sama nak kena masuk setiap kali proses yang berbeza. Sedangkan dia boleh panggil. Sebab dia dah ada, dah simpan data tersebut. Tak payahlah kita masukkan lagi. So itu masa kita nak design ni,
data dia, database dia, interface dia, macam-macam benda kita kena design, proses dia. Okay, so useful communication. Ni awak dengan user awak kena sentiasa bercakap supaya jelas apa kehendak sistem yang sepatutnya yang awak nak bangunkan tu betul. Okay, ni fundamental software architecture is the fundamental framework for the structuring the system. Architectural design decision include decision, application architecture, distribution and architectural style to be used. Okay, each model present different perspective on the architecture. Dia berbeza lah setiap model tu. Okay, kita jangan fikir lagi pasal nak lukis macam mana, itu model apa, itu sekarang ni. Model air terjun ke, model prototype ke, agile ke, itu jangan fikir lagi. Okay, sekarang fikir benda yang berkaitan dengan sistem kita. Dan dia boleh sama ada, okay, awak buat benda macam ni, adakah dia suit dengan dengan model yang mana. Oh, dekat office ni sekarang ada announcement pasal kena jaga SOP. Baguslah. Okay. Saya akan share ada satu paper tu. Dia sangat bagus untuk awak nampak macam mana orang buat sistem dan dia berasaskan kepada model air terjun. Sebab memang korang ni bila buat PSM nanti tak ada model lain yang korang nak guna selain daripada air terjun. Semua cakap nak terjun. Semua terfikir nak pergi air terjun. Sebab itu adalah model yang paling basic dan paling nampak macam mana nak buat sistem. Sebab dia pergi satu per satu. Mula kita analyze dulu. Lepas tu kita design. Lepas kita design, kita implement. Benda-benda tu memang kebiasaan. Okay. Include repository model. Ni yang saya kata tadi. Data ke repository kan. Client server model. Kalau bagi sistem yang macam set amir tu. Ordering makanan. So dia ada client server. Dia ada, maksudnya ada satu pihak yang receive dan ada satu pihak yang transfer bagi. So itu kita panggil client server model. Berasaskan kepada client server. Boleh faham adik-adik semua? Muda sikit saya hari ni. Jadi adik je pula. Jadi kakak pula muda. Bukan jadi mak. Faham, ma'am. Okay. Modular dikompos. Ni korang baca lah. Ni cerita-cerita. Kita kena tengok holistic view of the software. Modular program. Kita buat modul-modul. Module by module supaya tu satu. Bila kita buat modul ni, kita senang nak tengok dekat mana. Bila error tu, kita boleh tahu, oh, kawasan ni yang error. Modul bahagian pengguna sahaja. Sebab tu saya suruh awak define proses hari tu. Proses tu daripada siapa? Adakah dia di pihak pengguna ataupun di pihak yang mendapatkan maklumat saja? Contoh macam system attender. User is pengguna. Yang mendapat maklumat apa benda tu is ibu bapa ataupun bahagian HEPA yang bahagian tertinggi. Sebab dia nak tahu je budak ni datang ke tak. Itu je dia punya objektif. Okay, generic application architecture. Di generic yang biasalah. Business, common, create system meet specific requirement. Bila kita buat application architecture ni, as a starting point, dia ada dekat mana mula. Design checklist, organizing the work of development team, assessing component for reuse, vocabulary for talking about application type. Okay. Sekarang bila awak tengok yang dekat sini, awak boleh suit tak awak punya sistem yang mana satu?
Saiful, yang awak punya mana? Data processing ke? Dia kadang-kadang dia boleh combine, dia jadi dua-dua. Saya rasa mem data processing dengan event processing system. Okay, event processing ni dia banyak macam IoT system sekarang. Okay, kita buka pintu, lampu menyala. So dia depend on interpreting this event from the system environment. Kita kita tutup pintu, lampu semua tertutup, kipas pun tertutup. Jadi masa event tu berlaku selepas apa satu action, dia depend kepada action yang yang berlaku, dia akan jadi kepada dia akan efek kepada apa yang berlaku tadi. Macam buka pintu, lampu menyala. Tutup pintu, lampu off. Macam itulah. Itu banyaknya kepada sistem IoT sekarang. Ni kelas ni ya, accident report ni kan. Laila mana Laila? Ada? Okay. So sekarang bila saya tunjuk yang ini, application type ni, awak kena connect dengan awak punya sistem lah. Apa benda jenis awak punya sistem tu. Dia tidak semestinya dia satu, dia boleh jadi dua, tiga. Language processing. Ada tak yang language processing? Specified informal language that process and interpreted by the system. Ni types. Okay. Ni lagi nampak tak dia punya contoh. Ordering tu is dia ada transaction, dia ada juga data processing. Yang siapa? Irfan. Khairul Irfan. Sistem awak jenis apa? Senyap. Ideal. Sistem awak jenis apa? Data processing system dengan transaction processing system. Transaction processing dengan data processing. Ni ada apa? Order apa? Order ke apa? Order, ma'am. Ma'am cakap tadi. Ya, order. Order macam ni. Sama Syed lah. Ya, ma'am. So, korang bagi application type. Okay, saya tambah soalan lah. Campur assignment. Dalam assignment 13 tu tambah state what is or are you salah dia punya ayat tu, tapi fahamlah kan. Okey, masukkan. Awak kena tentukan apa jenis application type untuk awak punya sistem. Okey. So application architecture. Generate model application architecture, help understand and compare application. Important classes application are data processing. Ni kan dia dah bagi tahulah tadi. So data processing system operate in batch mode. Dia adakah dia dihantar sekali? Okay, kalau batch mode ni dia macam mana? Macam mana dia berfungsi secara batch? Dia kena tunggu semua data ada. Kalau 10 orang, dia kena tunggu 10 orang punya data dah lengkap baru dia proses. Itu secara batch lah. Kalau dia proses secara one by one, kemudian dia have an input process output structure. Ada tak input process? Memanglah semua orang akan ada input process output structure. Transaction allow information database remotely access and modify by multiple user. Event processing system include editor and real-time system. An editor user interface event are effect,
detected and installed data structure is modified. Okay. So benda-benda ni kena check baliklah. Okay, kita dah masuk pada OOP, OO design. Okay, sistem siapa yang awak rasa, sistem siapa? Sistem korang yang mana yang korang rasa adakah dia berjenis OO? Berjenis object oriented? Laila, tak ada Laila. Siapa grup Laila? Kita orang, ma'am. Ada kawan kau punya OO? Ada kot. Rasanya ada. Saya, ma'am. Ada Laila. Ya, ma'am. Sistem OO tak awak rasa? Dia berjenis OO tak? Ya, dia sebab dia macam ni, OO ni dia banyak macam real time software. Maksudnya berlaku je accident, terus kita nak hantar report. Itu dia berdasarkan pada environment punya kan. Berlaku accident, kena generate terus, report terus automatically generate. Dia kalau automatically generate tu, macam dekat kereta tu katakanlah macam ni. Kereta tu kemek aja, terus akan ada satu benda yang keluar dan dia terus sampai maklumat tu kepada polis. Ni dia daripada, ni ada hardware punya connection lah. Okay. Okay. Sekejap saya nak tengok. So korang sekarang ni kena fikirlah, adakah korang punya sistem tu adakah dia sistem yang OO ataupun tak. Kemudian nak kena tengok pada real time tadilah, sistem ordering tu pun sebenarnya dia real time. Once order je masuk, terus kena bagi dekat siapa-siapa yang berkenaan lah. Kena buat makanan tu, kena masak. Selagi order tak masuk, awak masak, macam mana? Sistem tu tak jadi. Dia kena order dulu baru boleh masak, boleh hantar. Betul? Betul, ma'am. Betul. Okay. Object oriented development. Okay. Ni bila kita buat object oriented, korang kena ingat balik apa benda yang dalam object oriented ni, dia mesti ada apa benda? Mesti ada apa? Data ni kita panggil? Data ni kita panggil apa? Ni dah belajar ni, takkan lupa. Marah punya lecturer yang mengajar itu. Semua benda tak ingat. Definitely objek. Apa objek? Laila, kalau sistem awak kata dia OO, apa objek? Kalau objek ni dia mesti apa? Dia mesti ada apa? Objek ni mesti ada apa? OOP dapat apa? A kan? Takkan tak kerti? Takkan tak tahu? Cik Laila je kena, mari kita panggil orang lain. Ma'am. Kalau macam sistem saya kan,
kan ada pilih jenis kereta kan? Kereta tu objek. Okey, kalau kereta dia mesti ada apa? Objek dia mesti ada apa? Bantu kawan-kawan satu grup. Jasmine ke, Syazwani ke, Farina, Nawira, Nurisla, Izati, ha, cepat. Nazatul Ashikin. Saya ni panggil je nama. Muka saya tengoklah, kalau siapa yang ada gambar ni bolehlah saya bayang-bayangkan pernah jumpa tak. Tak pernah jumpa agaknya. Saya pernah cakap ke, kan? Kalau yang tak ada gambar tu, saya nak membayangkan siapa lah awak ni. Letak gambar kucing, mana? Ni, tapi kebanyakan kelas ni baguslah letak gambar. Okey lah. Anan ni paling handsome sekali gambar masa nak masuk UPNM dia letak. Okey. Saya sebab, yelah ni kita first time mengajar dan saya terus je jumpa awak dekat sini je. Tak ada jumpa bertemu muka. Mungkinlah pernah jumpa dulu, saya tak tahu. Tuah ni jauh sangat gambar halus. Nampak besar batang mancis. Okay. So, betul lah tu. Betul lah Laila. Bila objek, dia akan ada dia punya kelas dia. Sebab kereta dia banyak jenis. Kereta. Okay, kereta boleh juga kelas kereta, kelas kemudian dia punya behavior, dia ada karakter, dia fungsi, dia boleh bergerak. Itu dia punya kelas objek. Yang itu kita kena define awal-awal bila kita buat OOP punya sistem. OO design ni lah. Kemudian coding awak mestilah, dia kata OO programming language, Java, C++. Kalau awak kata saya pakai C, dia taklah OO, dia baru structured programming. So kena banyak benda lah nak kena buat kalau awak pakai C. Tak boleh lah. Dia tak ada OO punya environment. Okay, object extraction of the real world or system entity and manage themselves. Object are independent, encapsulate state and representation information. Ini mesin. Okay, advantage of OOD, tak apalah ni, bacalah ya. Object and object class. Entity. Okay, awak belajar OOP, kan ada satu benda yang dia panggil mewarisi tu. Apa benda tu? Apa benda yang kata mewarisi-mewarisi tu? Inheritance. Inheritance. Okay, macam mana fungsi inheritance ni? Saya dah lama. Dia panggil, ma'am. Dia panggil kelas. Ha? Dia panggil kelas yang berasingan. Dia ada kelas? Lepas tu? Kelas macam secara berasingan, lepas tu kita satukan. Saya nak makan, saya tak makan lagi. Sorry. Contoh kita ada satu kelas ni kereta, ma'am. Lepas tu dia akan inherit kepada dia punya color, dia punya jenama. Jenama dia kereta, tapi jenama lain dia dah jadi lain lah. Dia punya keadaan kan, behavior dia. Ya, ma'am. Okay, bagus-bagus. Ni dia kata. Lepas tu dia ada state. State ni apa? State. Negeri. Saiful, jawablah terus. Awak dah jawab tadi. Apa state untuk objek kelas dia? State ni lupa lah, ma'am. Lupa keadaan lah kan. Dia mula dia macam mana? Lepas tu bila dia dah proses, dia dah jadi apa? Operation. Selepas dia dioperate, dia akan jadi state apa? Keadaan. State mula, state dah akhir. Same
some object class definition, object class. Okay. Ini yang kita banyak guna masa software engineering ni, UML. Dia buat describe notation untuk OO design. Okay. Kemudian different model may have produced during OO analysis and design. Ni. Apa benda yang duduk dekat dalam employee tu? Nampak tak dia ada tulis-tulis? Cuba cerita sikit ni gambar benda ni. Empat segi ni. Dalam bawah employee ni. Bawah employee ni apa? Dia sama ada private or public. Tak silap lah kalau... Apa yang saya ingat lah. Tak ingat lah ni. Semua tak ingat. Nak kena buat ni. Saya pernah buat tapi dia macam yang saya buat tu ada simbol tambah-tambah dengan tolak-tolak tau. Tapi... Tak apa. Simbol-simbol tu itu kaedah nak tulis. Sekarang saya nak suruh awak apa, kenapa ada nama lepas tu string tu. Apa benda tu? Data type. Ya, data type. Data type. Nama. Lepas tu yang bawah ni, ni apa benda dia? Bawah ni. Kenapa dia dipisahkan antara yang atas ni dengan yang bawah? Korang, saya suruh baca objek je ni. Benda dah belajar. Takkan kan marah awak punya lecturer OO kan? Atas tu kelas mem, bawah tu objek. Ni objek kelas. Betul lah. Ini atas dia define feel untuk employee ni, kita nak define dia apa. Employee ni mesti ada, nak kenal employee dia mesti ada name dia. Dia mesti ada address dia. Dia mesti ada atas employee. Atas tu kelas mem, bawah tu methods. Method. Pandai pun Katil. Baru nak berbunyi. Method dia macam apa fungsi dia? Macam mana dia? Okay, kalau employee ni mana yang berubah? Yang variable. Ini variable dia lah. Dia punya dia duduk dekat department mana supaya kita boleh kenal employee ni siapa. Berapa gaji dia, status dia. Okay, tapi status ni benda yang tak dia tak tetap. Sebab mungkin pada masa yang sama dia sekarang mungkin dia current. Tapi bila dia dah retire, so status dia akan berubah. Sebab tu dia ada join kat sini, leave. Dia akan jadi fungsi kat sini. Dia menjadi fungsi kepada input. Ni apa benda yang awak kena input lah ni. Okay, sebab tu bila kita buat OO ni, dia sangat, dia ada benda yang berubah variable. Sebab ini awak punya coding nanti. So tu yang awak kena define. Okay. Object communication. Object communicate by message passing. Dipanggil objek yang lain. Dia point aja. Dia pakai pointer-pointer aja. Ui man, apa benda man cakap ni? Susahnya. Name, procedure name, information parameter list. Tengok ni dia ada sebut generalization and inheritance. Dia inherit pula inheritance apa, mewarisi yang tadi awak sebut-sebut tadi. Dia ada mewarisi-mewarisi tu.
Okay, kelas kemudian dia ada sub kelas. Inilah nak cerita. Employee dia ada. Employee tu kemungkinan dia kelas dia, dia ada kelas manager, dia ada kelas sub kelas kepada programmer. Programmer is a kelas juga tapi dia sub kelas kepada employee. Faham? Faham kan? Kemudian dia apa dia punya fungsi? Macam manager tu dia budget control. Tapi kita kena tahu dia punya detail dia. Sebab tapi dia akan sama. Dia akan define sama dengan employee ni. Maksudnya dia boleh mewarisi sajalah. Contoh name tadi, status, benda yang sama dia akan jadi sama juga dengan programmer ni, sama je. Kan? Betul? Dia punya detail dia lah benda-benda ni. Yang ni. Kelas dia. Ni method dia kan? Ni kelas dia. Dia akan mewarisi yang sama. Semua programmer dia akan pakai social security number. Dia tak perlulah kita nak define programmer security number pula. Dia boleh pakai maksudnya variable yang sama. Employee number. Dia boleh pakai yang sama. Variable yang sama. Tak payahlah awak nak define kalau employee, kalau programmer dia kena ada programmer employee number pula. Tak boleh. Sebab nanti dia akan redundant. Kenapa nak kena ada untuk dia seorang sedangkan benda tu boleh di share oleh semua orang. Cuma kelas dia saja yang berbeza sebab dia jadi sub kelas kepada kelas yang sama untuk semua orang iaitu employer. Okey. Korang kena faham ni, korang kena buat benda ni. Saya dah letak soalan dah. Jangan macam gembira-gembira je. Okey, tak apalah. Nanti kita fikirlah agak. Jangan. Nampak ni soalan dah bagi dah dari semalam dah. Define your object class based on system title. Draw or define the in slide 28. Okey. Kejap lagi kena buat lah tu. Okey, kemudian soalan seterusnya. Belum masuk lagi saya dah bagi soalan dah. Kita tak sampai lagi. Slide 230. Satu. Ni lah. Slide 31. Dah. Lukis ya. Dia suruh apa? Draw a generalization hierarchy as shown in slide 31. Okay, janganlah risau sangat. Tutorial kita kejap lagi. Kita bincang yang minggu lepas. Yang ni kita tunggu minggu depan. Okay. Kadang dah nangis dah. Tak boleh nak belajar lah. Tak buat lagi. Tak siap hari ni. Okay, dia ada advantage inheritor ni. Kan benda yang sama tak payahlah nak buat lagi. Itu je sebenarnya inheritor ni. Kemudian problem dia, kalau dia nak digunakan dia ada, awak akan, dia boleh juga macam confuse mana satu dia nak. Dia nak inherit yang mana. Okay, UML Association ni. Association. Model. Employee dia pergi is a member of. Ni sebenarnya kalau bukan UML, ini adalah apa? ERD. Okay, kalau bukan UML punya model lah. So, sekarang ni dalam software engineering ni kita fokus pada UML. Jadi kita panggil benda ni association model. Tapi kalau dalam sistem web yang biasa yang bukan menggunakan UML punya notation, ini kita panggil ERD. Boleh faham? Dia sama je dengan ERD. Employer is managed by manager. Sebab ini akan jadi database. Awak nak simpan benda ni dekat mana? Employee kan simpan? Dia kena simpan dia dalam database, nak design dia. Dan employee ni, dia mesti ada maklumat department mana dia duduk. Sebab nanti kita mungkin, kita nak hantar employee yang department computer science saja. Kita tak nak yang fakulti ataupun department lain. Department maritime kita tak nak.
Jadi kat situ kita kena tahu employee ni kepunyaan siapa dalam database tu. Okey. Kongkaran. Oh, tak ada. Okay, nature object is self-contained entity made suitable for concurrent implementation. Message passing model, ni message passing-passing ni korang yang selalu confuse. Bila chat, bila masuk bab pointer tu dah nangis, tak reti. Dia nak point ke mana, nak passing ke mana, apa benda yang dia pass. Function, tak payah pointer lah. Kalau pointer tu lebih komplek. Function aja. Dia call function yang mana, apa benda yang dia pass kat function tu. Tu yang Lala tengok error. Sebab salah call, salah tak nama benda yang nak di pass. Variable tak sama. Lepas tu nama function. Dia kan ada notation-notation yang tertentu. Okay, so concurrent object. Saya tak masuk lagi. Saya sampai sini je lah. Saya berhenti sampai model ni, association. UML association ni pun awak boleh tengok. Saya dah bagi dah minggu lepas. Saya dah bagi minggu lepas. Yang UML punya ni UML. Nampak tak ni? Nampak tak smart draw ni saya tunjuk? Nampak. Nampak, ma'am. Kan, saya dah bagi Dania. Ni awak belajarlah simbol dia macam mana, benda maksudnya kalau anak panah yang putih ni, dia ada beza tau anak panah putih, anak panah kurut, ke kiri, ke kanan ni ada beza. Ada pula ni anak panah titik-titik ni. So beza tau dengan anak panah yang lurus. So awak kena baca benda ni balik. Tengok balik dan fahamkan macam mana nak lukis. Sebab awak dah kena buat dekat slide. Mana tadi yang saya tunjuk? Slide. Assignment yang semalam yang bagi ya? 14-15? Haa. Kalau salah susunan dia tu betulkan. Nanti Sarah betulkan ya Sarah. Oh, assignment 13 kan? 13-14. 13-14. Manalah. So, kalau ikut slide, saya sampai situ je. Kita berhenti dulu, nanti kita sambung minggu depan. So, awak boleh discuss lah macam mana nak buat assignment tu. Okay, nanti pukul kita sambung tutorial. Saya tengok tutorial yang lepas, bukan yang sekarang ni baru nak buat ni. Okey? Okey, kita stop dulu, kita sambung tutorial kejap lagi eh. Boleh? Boleh, ma'am. Okay. Baik, ma'am.
makan atau financial makan. Okay, kelas. Kita sambung eh. Itulah tadi thank you siapa yang bagi tahu saya tak rasan. Mujurlah tak ada secret pun. Tak ada mengata korang. Don't worry, ma'am. Ah? Don't worry. Don't worry. okay, kita sambung. Kita tengok assignment. Itu assignment berapa lah? Yang belum tengok? 10, 11, 12. Okey. 10 kita tengok semua data ni kot. 2, 4. Sudah update. Okey, good. Katil dah update 6 dengan 7. Nanti saya check eh. Okey, 2, 4, 6, 8. Okey, 8 group. Kita tengok betaware lah. 10 apa? 10. Oh, use case. Okay, ini pun sebenarnya dah sedikit daripada UML tu. Awak dah buat juga dah ni. Use case diagram. Okay, ramainya. Parent kena log in juga eh. Nampak ke? Tak, ma'am. Tak. Okay, ni. Kenapa parent kena log in group Betaway? Explain. View student, change password, receive attendee email. Kalau parent ni dia tak payah login boleh tak? Dia macam tak sedar je, dia cuma dapat, dia dapat. Sebab bila dia login dia kena macam kalau dia tak login dia tak tengok. Kita nak benda ni macam sentiasa diberi kepada dia tanpa dia sedar. Contohnya terus je email kat dia. Dia tak payah nak masuk sebab bila dia login dia kena involve dengan sistem.
Macam mana boleh tahu eh? Saiful, macam mana? Ma'am, kita orang ingat buat dia satu sistem macam Facebook lah. Macam kita log in sekali, dia tak perlu dah log in untuk kali kedua, ketiga log macam in tu. Sekali ma'am. Je. Ya ma'am, untuk semua. Ya ma'am. Okay. Lecturer log in, lecturer register. Modify sebab student masukkan attendance. Ada menggunakan apa-apa tak? QR ke apa benda? QR, ma'am. QR. Ya, ma'am. So, kalau QR, kenapa dia kena modify ni? In case ada masalah, so lecturer tu boleh modify, ma'am. So, sekiranya student tu ada masalah dekat dia punya sistem ni yang kita buat. So, contoh dia tak boleh scan QR code, dia ada masalah dekat dia punya mungkin daripada sistem ataupun dia punya telefon rosak, ma'am. So, lecturer ni boleh masukkan student attendance melalui modify dia tu, ma'am. Oh, okay. Maksudnya alternatif lain lah untuk input. Yeah, okay, student hanya login, register dan scan sahaja. Okay. Maksudnya yang banyak banyak terlibat dengan sistem adalah lecturer. Amen. Okay, bagus. Macam dah nampak jugalah sistem ni macam mana. Okay, awak ada pendirian sendirilah. Maksudnya nak kena login juga. Kalau macam saya, tak perlu, parent tu sebenarnya dia tak payah involve apa-apa. Dia akan dapat result daripada sistem, automatically generate terus bagi kat dia. Medium tu macam-macam lah, email ke, WhatsApp ke, tapi itu nantilah kan. Yang ni boleh dah ada untuk receive email. Means kiranya student tu ada masalah, mungkin kedatangan dia tak cukup kredit, dia akan hantar email kepada parent. Parent. Oh, parent tu bukan sentiasa akan dapat. Ya, ma'am. Dia bila ada masalah. Bila ada masalah je, ma'am. Contoh bila macam student tak datang. Ha, student tak datang, dia terus akan hantar email. Okay. Okay, boleh juga. Logik. Okay, good. Betaway, grup lain. Kita ada 8, kita ada 3. Jadi, setiap ni kita tengok. Selang. Okay, kita tengok Hello Kitty. Ma'am, nak tanya. Bukan assignment 10 senario ke? Itulah, macam lain je sekejap. Dia define. Dia define macam tu. Nak kita tengok. Assignment 10 ni kan, jawapan ni kan. Soalan daripada slide. Sebab use case sebenarnya kita tak lukis lagi. Baru masuk EML. Tapi tak apalah dia nak lukis. Kan saya kata benda ni tak ada betul, tak ada salah. It's up to you untuk define your system macam mana. Okay. So, Kitty dia buat cat appointment, dia buat scenario. Ni yang ikut ikut apa ni? Ikut slide. Okay, saya rasa macam dah tengok ni. Concurrent activity. Okay, benda ni dekat sini kan dia ada sebut. Concurrent activity. Bila dalam design ni pun awak kena define concurrent activity juga. Dia sama proses dan concurrent dipanggil bila dalam chapter 6 ni dia dah jadi concurrent
class ke concurrent object yang terlibat. Okay. Hello Kitty, ada nak cakap? Irsyad, Irfan, Jasmine, Sazwani. Betaweh jawab dekat mana benda ni? Yang soalan 10 ni saya bagi hari tu. Tak jawab mem, terus buat use case. Sebab hari tu dengar macam mem cakap suruh buat use case. So kita terus buat use case. Oh mem. Kita dengar macam use case terus kita orang shoot. Ya ke? Use case. Oh. Tak maaf mem. Tapi boleh juga awak boleh sambung lah buat. Boleh balik, buat balik jawapan yang ikut. Ini macam senario tu. Senario ni. So tak ada salah, tak ada betul eh mem eh? Kita orang tambah je lah kan. Oh boleh tambah lah, boleh tambah senario. Okay mem. Senario ni dia macam kita membayangkan ni macam start proses. Dia sebenarnya kita nak tengok proses situasi apa yang terlibat. Dan bila kita define senario ni, dia lebih kepada kita nak tengok kelas apa. Macam mana dia punya behavior. Sebab dia ada start, dia ada concurrent activity. Dia membawa semuanya kepada akhirnya kita lukis use case. Tapi awak ni awal sangat pula. Okay, patutnya sekarang lepas kita belajar yang apa ni, kelas semua tu. Tak apa. Okay group ni tak ada nak cakap? Okay, okay ke ni? Wi-Fi. Okay. Kita tengok tiga kat sini. Tiga dekat 11. Mewah Nokia. Okay. Iza, Tua, Daniel. Itu dah pesan juga. So setiap assignment awak tulis tajuk awak. Dia bila kita sentiasa tulis tajuk ni, dia akan remind kita apa sebenarnya kita punya nak buat. Kita nak buat apa sebenarnya. Bila ada tajuk tu. Okay, dengan saya yang banyak sangat tajuk, saya tak ingat kan. Jadi bila ada tulis kat situ senang. Tapi boleh teka-teka je lah ni. Student information, staff, register, buyer, seller. Ada nak explain? Group? Ya, yeah, ma'am. Explain sikit. Pasal benda awak tulis ni. Audio ni? Apa yang awak nak explain? Ni pasal senario. Senario pada sistem awak dekat slide berapa gitu kan? Betul, ma'am. Okay, first starting situation untuk kita orang punya project is student atau staff akan register dia orang punya personal information. Okay. Lepas tu akan ke login section gunakan student atau staff ID dengan nombor IC. Then our normal flow of events is first tu akan choose a fair sama ada dia tu buyer ataupun seller. Kemudian choose gender. Kalau seller, dia akan upload product details and price. Lepas tu dia akan buat deal dengan buyer. Kalau seseorang tu adalah buyer, dia akan choose interested products. Mana yang dia suka tu dia akan beli. Dan kalau dia berminat, dia akan DM seller tu sendiri dan deal dengan seller. Proses ni berlaku serentak, ma'am. Oh, okay. Semua serentak. Antara buyer dengan seller, dia berlaku serentak. Dia maksudnya macam student tu dia boleh pilih dia nak jadi buyer atau dia nak jadi seller. Dia boleh buat dua-dua aktiviti dalam sistem ni. Oh. Okay.
good. Orang lain? Dah eh? Dah, ma'am. Okay. Kita dah tengok kita kat sini. Kita tengok assignment 11 pula. Assignment 11. Oh, baru 2, 4, 6, 7. Kita hantar. Kenapa tak hantar? Buatlah ya. Ni accident. Okay, accident. Requirement. Requirement checking. Sekejap eh. Saya baca dulu. Review check. System can identify. Ada nak explain apa IQ? IQ? Yes, ma'am. Apa yang awak rasa macam tak berapa pasti, ada tak? Maybe realism? Cuba check, ma'am. Yeah. Can the requirement be implemented by giving available budget and technology? Yalah, yang ni kita, untuk yang ni kita anggap sahaja bahawa dia ada budget. Okay, sebab dia involve government dan juga involve benda yang baharu bagi orang. Sebab orang terpaksa, orang kena bagi report secara masa dekat atas jalan tu dah bagi report kan. Dan juga department hospital. Adakah dia orang punya department-department ni dia willing to, itu kita tak tahulah. Kita anggap saja kan. Dan willing to use the technology. Dan adakah kadang-kadang bila kita dah ada sistem macam ni, dia kena mengurangkan tenaga kerja dia. Mungkin dah tak perlu dah receptionist ke, dah tak ada kerja makcik tu. Kan? Betul-betul. So ini benda yang tak pastilah. Okay, tak apa. Sebab kita tak ada bajet pun kan untuk kita buat ni. Okay, tak apa. Ini kita anggap sahaja. Dan sebenarnya bila nak buat sistem contoh macam My Sejahtera masa awal-awal dibina kan, dibangunkan. Refuse, ada yang refuse, ada yang kata sistem tu macam susah. Ada yang macam tak nak guna pun. Dia kata baiklah saya tulis je sebab saya tak ada handphone, saya tak ada smartphone. Pelbagai sebenarnya kita benda yang melibatkan pelbagai lapisan masyarakat ni, kita kena tengok dia punya behavior, penerimaan, acceptance tu yang kalau orang buat research dia ada buat tentang acceptance. Macam mana penerimaan orang terhadap acceptance, teknologi acceptance. Okay, dan macam-macam lah. Dan ada yang menjadi kita jangka. Dan ada juga yang menjadi kegemaran. Contoh, bukannya sahaja sistem. Kereta kan, bila dia dibuat, adakah dia menjadi kegemaran untuk orang suka beli atau orang tak suka beli? Kenapa kereta macam Proton kurang, kata contohlah, kurang laku berbanding Perodua contoh. Apa masalah sebenarnya Proton ni? Marketing. Installation dia kot. Marketing. Dia tak promote, macam tak ada bajet besar untuk marketing lah, maybe. Marketing, okay. Marketing sebab ada orang dia dah ada skeptical sebenarnya. Malaysia ni, kan bila orang dah kata, alah tak payahlah beli Proton, Proton nasib rosak je, beli je
kereta baru pun rosak. Tapi bila pada dua, ada orang kata, dia pakai lama boleh. Tak ada masalah pun kalau dua. Jadi benda tu dah ditanam dalam pemikiran. Tak payahlah. So, pemilihan-pemilihan kereta ni, kenapa orang suka kereta import? Adakah dia tu tak nationalist? Kan? Adakah dia tu orang yang memang tak suka barangan Malaysia? Tak semestinya. Tapi mungkin dia dah biasa, dia dah suka dah pakai kereta Jepun. So tak naklah pakai kereta Malaysia. Ada setengah tu, alah kereta Malaysia asyik rosak je. Waktu masa mula-mula Proton dulu keluar, kata ni tim Milo je. Macam-macam lah. Alah korang tak pernah dengar kot sebab masa tu korang kecil lagi. Zaman Proton keluar. Macam saya dah besar dah. Sebabnya saya dah pernah naik kereta Proton yang pertama lah masa tu. Tapi diorang punya komen macam-macam lah. Tim Milo lah. So penerimaan orang terhadap benda yang baru bila nak diperkenalkan, adakah dia menerima penerimaan yang baik atau penolakan? Itu kebanyakannya jawapan pada chapter 11 ni. Okay, tadi Nokia steroid. Kan? Tak tengok lagi tadi kan? Kalau saya terbuka dua grup, dua kali grup yang sama lah bagi tahu. Baik, ma'am. Afif, Fudin, Zikri, ni order makanan. Okay. Grup ID? Ya, ma'am. Cerita sikit ni, benda awak tulis ni. Okay, ma'am. Kalau dalam grup kita orang, Ipanen Food Stall, kalau ada requirement checking, dia punya valid dia untuk tu, bagi nak bagi ada validity dalam order tu, kita double confirm dengan cara kita call customer tu, ma'am. Contohnya, kalau kita nak elak daripada fraud order, daripada orang tu troll, terus nak order, lepas tu tiba bila nak hantar, rupanya dia tak order pun. Macam tu, ma'am. Validity. Okay, untuk consistency pula. Boleh tak? Ya, ma'am. Awak double confirm ataupun elakkan benda tu menggunakan sistem. Tak perlu benda yang luar. Macam hand fraud, kita call tu dia dah jadi tidak. Oh, dah luar. Boleh tak awak buat sesuatu benda yang sistem boleh check bahawa it's a valid ataupun it's a prank or troll? Okay, ma'am. Dekat sistem apa sendiri boleh check? Sistem sendiri. Kena fikirlah apa benda kan. Kena fikirlah mekanism pengesanan. Yelah, mungkin korang mungkin kena ni, ma'am. Kalau kena selfie dulu boleh, ma'am? Macam Grab. Grab kena selfie bukan? Kita boleh tengok muka driver. Itu kalau driver macam menyeleweng. Ni kalau dari segi user yang menyeleweng. Macam customer yang sebenarnya dia main-main. Dia tak order, tapi yang hari tu saya dah ada beritahu kan, yang kalau order di luar kebiasaan, sistem boleh check. Contoh, tak pernah orang order nasi goreng 80 pinggan, contoh 80 dia punya order. So kat situ sistem boleh check. Benda-benda yang macam tu lah. Dia punya mungkin dari segi data yang order tu lebih, awak boleh buat dekat coding awak. If order more than 100 within satu order, so awak boleh order is cancel lah. Buat benda lain ataupun automatic cancel ke, ataupun buat semula, tanya semula dekat customer tu, did you really want to order this, double confirm tu. Dekat sistem boleh buat double confirm. Okay, ma'am. Macam ulang balik ke apa benda kan. Awak kena fikir function tu.
Sama juga dengan group accident pun sama. Nak double confirm report, macam mana sistem yang boleh detect benda tu? Report yang tak tipu kan? Kan saya pernah cakap itu. Kan kalau orang betul, tipu? Kan? So awak kena buat function tu dekat sistem, bukan dekat di luar sistem. Kalau call, kalau itu dah lain di luar sistem. Itu memerlukan tambahan benda lain lah. Awak faham tak maksud saya? Kena call, kena ni. Tapi sekarang ni sistem awak boleh detect. Itu sangat benda yang intelligent. Belumlah saya nak suruh masuk AI ke apa. Ini sekarang setakat pengiraan. Benda yang macam simple, basic. Tapi sistem boleh detect. It's a control from your system. Okay. Okay, betul kan? Kalau nak betulkan ke, jangan tulis phone lah. Jangan tulis okay. Phone. Okay, ma'am. Selfie nanti kita orang one off lah. Selfie boleh. Ataupun double check. Kita boleh double check dari segi customer dan juga dari segi dia punya yang bahagi servis tu. Dua kaedah. Okay? Okay, ma'am. Okay, bagus, bagus. Benda ni membolehkan kita berbincang. Steroid. Okay, kita pergi assignment 11. Ni tak susah sangat. 12. Oh, lagi sikit. Sky Juice saya tak tengok lagi tadi kan? Bila nak buat grup-grup lain? Ke alamak, saya dah siap. Saya tak hantar je lagi. Tu alasan paling bagus sebenarnya. Saya awak boleh anggap macam saya beritahu kelas TSI pemberi assignment tegar. Asyik dah berpuluh assignment, tatah 50 assignment mem ni bagi. Tapi awak rasa assignment saya ni ambil masa tak? Macam awak rasa masih nak buat software engineering je, compare nak buat data structure. Adakah awak rasa macam tu? Adakah assignment ini memberatkan sangat? Tak, biasa-biasa. Dia macam relax-relax je kan. Korang boleh buat, korang tak ada apa-apa. Sebab dia sistem kita. Tak ada markah kan. Tak apalah. Walaupun saya assignment, pemberi assignment tegar. Tapi awak kena terimalah keadaan tu ya. Okay. Terima. Mana grup Sky Juice? Cerita sikit ni, benda ni acu. Cerita sikit acu. Apa awak tulis? Tak ada tu, tak ada. Tadi ada? Ada, ma'am. Ada, ma'am. Ada, ada. Kondominium, okey. Apa benda yang awak tulis kat sini ni? Apa yang awak rasa menjadi masalah ke? Awak rasa tak berapa nak faham ke? Management, traceability policy, case to support. Case to support, case to UPNM. Kita tak ada kan case tu. Tak ada kan. Awak banyak guna benda-benda yang free lah. Contoh macam tu. Kan? Kan ada. Bila awak belajar Saddam hari tu, ada pakai case tu tak? Masa tu tak banyak pakai case tu, ma'am. Macam buat cari yang dekat apa-apa yang free je lah. Ya, ma'am. Okay, kalau tu kita, macam dekat masa saya belajar, tapi ni dah lama, benda-benda tu kita panggil relational rules. Dia memang software khas untuk software engineering masa kita design. Relational rules, kita ada apa untuk use case tu, tapi dah tak ingat lah zaman dulu lah. Okay, tak ada apa yang rasa pening je kat sini, tak ada eh, tak ada isu tak ada, pun. Okay, die after imparting of knowledge to improve ability.
awak nak buat sampai mana kondominium ni? Hari tu kan awal-awal banyak sangat kan. Lepas tu saya suruh awak kecikkan. Jadi dah kurang lah kan. Ya, ma'am. Awak buat sampai mana? Sampai resident tu dia boleh tengok yang servis kita. Lepas tu yang payment tu dah tak ada. Mereka okay. Hanya upload yang receipt mereka je. Upload receipt. Okay. Maksudnya tak perlulah kita nak daripada sistem tidak ada function bayar. Okay. Boleh? Okay. So, grup lain ada siapa grup yang nak saya tengok? Ni dah tengok. Cuba kita pergi balik semula yang 10 tadi. Kalau ada... Siapa grup yang buat use case selain daripada Betaware ada tak? Ada tapi kita orang tak masukkan dalam assignment. Kita orang just macam suka-suka lakar macam tu. Okay. Ha? Tak masuk assignment? Oh macam kita, lukis-lukis kita, je lah. Kita. Pun okay juga sebenarnya. Bukan apa, bila kita lukis use case tu, kita boleh nampak interaction dan juga siapa user tu. Dan awal-awal lagi pun kita dah boleh lukis dah. Okay. Okay, ada apa-apa lagi? So, awak buat assignment yang baru bagi ni 13-14 lah kiranya kan. 13-14. Yang itu dia memang banyak masa sikit kena buat tumpu. Maksudnya awak kena betul-betul define proses, define class. Okay. Jangan takut sebab benda ni is your system. You yang buat sistem tu. Kalau you design salah, salahlah sistem tak boleh buat. Tak boleh bangun, tak boleh coding. Coding awak pening nanti. Itu je. Bukan saya tak boleh kata benda tu salah. Okay. It's up to developer to develop. Dia is on your own creativity nak buat sistem tu macam mana, nak jadi macam mana. Okay, jadi jangan takut, maksudnya tak nak buat lagi lah sebab nanti takut salah. Jangan, sebab kita bila kita tengah belajar ni, bila kita sebenarnya buat salah tu, bila ditegur tu kita baru kita akan teringat sebenarnya. Okay, so tak apa. Tak salah pun nak buat. Benda ni kita boleh discussion. Sebab bila awak kerja sebenarnya, teamwork tu sangat penting. Sebab orang ni akan bagi pendapat masing-masing. Dan kita nak mencapai satu keputusan yang paling bagus. Dan kita haraplah keputusan yang dipilih tu bagus. Compare tu benda-benda lain. Okay, jadi awak siapkan assignment yang... 13 dan 14 tu eh. So kita, awak ada masa lagi berapa minit ni boleh bincang sambil-sambil tu. Okay, saya off dulu. Baik, ma'am. Okay. Baik, ma'am. Dia ada cakap apa-apa. Okay, Laila dia dah betulkan tajuk-tajuk tu. Bagus, Laila. Thank you. So, siapa yang rasa dia tak buat benda ni, betulkan eh. Okay, kita apa? Okay, so kita jumpa next week hari Rabu. So tak ada masalah minggu depan. Kita sambung chapter 6. Okay? Baik, ma'am. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you, ma'am. Stay safe, ma'am. Terima kasih, ma'am. Terima kasih, ma'am. Kita jumpa minggu depan. Ya. Yep. Minggu depan bukan cuti ke? Apa dia, Nan? Minggu depan cuti. Cuti midterm ke? Haa. Serius? Kalau orang cakap ada kelas, ada lah. Serius, cuti. Tak apa. Siapa ada jadual akademik? Serius, cuti. Tapi minggu depan exam ke? 4 Disember, exam. Then some more. Exam ni kan? Ke mem lain tak tahu?
Dia ingat minggu depan kelas. Cuma tanya member balik. Dia tak tahu kot sebab masa kau dia cakap lah. Pasal 4 hari bulan, kau orang senyap. Aku pun lupa. Kita tak tahu sebenarnya. Mana kau tahu? Je try-try lah tanya hello Cina. Aku lagi lah tak tahu. Mana lah tahu mem nak ni kan? Mana lah tahu mem nak cepatkan kelas ke? Try lah tanya. Cepatkan lo, kelas tak apa. Jangan cepatkan test tu 4 hari bulan. 4 hari bulan? Ada test DS. Data structure. Oh, data structure. Yang dia cakap kalau tak sempat pagi buat malam, 8 malam tu. Ish, aku. Hmm. Oh, main korang ah. Minggu depan kita cuti mid sem 1 minggu saja kan? Oh, ya, yeah. Sampai 10. Sampai exam komputer security ke apa? Ya, tak ada lah. Oh, sebelum komputer security lah. Sampai 6. Sampai 6 hari bulan. 6? Oh, 6. Minggu depan dah Disember lah. Yelah. Yelah. Tak, so, cuti kan, cuti start 3. Cuti start 29. Haa, 28. 28. 28. Cuti start 28. Cuti tu start 28. Dari sampai 6 Disember. 9 tu 29. 6 Disember. Haa. 28 sampai 6 Disember. Data structure je. Oh ya, betul. Okay, bye-bye. Oh, korang ada test data structure ni eh? Tengah 4. Ya, yeah, doh. GG. Weh, Saiful, hang ambil data structure kan? Lepas tu? Tak ambil lah, dey. Padat ha? Oh, man. Kita tengah Apple, record gila benda ni. Apple, tak ambil data structure eh? Tak, aku dah drop. Lah, ya ke? Patut.